Ya, Jeremy. saya akan perbentangkan dan akan memberikan uh, setelah kami berbincang sebulat kata, kami telah memilih tiga jawaban yang terbaik lah untuk menjadi kami punya jawaban bagi kumpulan kami. Yang pertama ialah Ah, seorang pemimpin yang berkualiti itu perlu diperlengkapi. Itu salah satu alasan yang kami mau masuk ke kelas ini. Dan juga yang kedua ialah mempunyai visi dan objektif dalam dan pengurusan dan strategi di dalam gereja. Dan yang akhir sekali ialah transformasi, supaya dapat mentransformasi gereja melalui kepimpinan dan pengurusan. Itu adalah antara tiga jawaban yang terbaik yang kami dapat bagi kenapa kami masuk, karena kami memilih untuk kelas ini. bagus, Sekian, terima kasih. bagus. Terima kasih. Alright, bagus. Nombor dua, bilik dua. Albert, Fetalis, Seman. Siapa? Oke, dengar suara jelas lah. Tak ada Ya. bunyi-bunyi lain ah. Dia ada Oke, bunyi macam kereta ke apa kan? Apa enggak? sekarang ada? Tidak. Hah? Sekarang masih ada? Sedikit lah. Tak apa, Sedikit. tapi suara Fetalis jelas. Sedikit, tak apa. Ja- oke, oke, bagus kalau jelas. Tak ada Oke, masalah. Okey. oke, oke, terima kasih. Oke, kami sebulat suara bersetuju. Jawaban yang terbaik adalah yang pertama adalah untuk kami join di dalam kelas ini untuk kami belajar cara-cara menguruskan gereja ataupun pelayanan. Sebab macam saya share tadi di dalam grup kami, kami sebagai satu jangka masa yang panjang dan juga panduan untuk menguruskanlah, sebab sebelum ini tidak ada panduan kan, cuma just belajar begitu saja. Dan kedua adalah tanggung jawab sebagai seorang pemimpin. Oke, pemimpin mesti satu langkah ke depan untuk untuk apa-apa pelayanan, terutama dalam pengurusan apa-apa di mana-mana gereja. Pemimpin akan ditengok dahulu. Jadi untuk persiapan sangat perlu kita mengambil di dalam kursus ini juga. Dan yang ketiga adalah uh, yang ketiga macam mana? Yang ketiga, yang ketiga adalah bagaimana kita belajar cara menguruskan gereja itu dalam masa yang sama kita juga bekerja dan juga menguruskan, apalagi di dalam gereja yang interdenominasi ya, macam apa betul kah sebutan saya, yang kita melayani berbagai suku, berbagai denominasi, sebab sangat berbeza, terutama suku kaum ini, suku kaum itu. Jadi cara untuk kita melayani mereka berbeza. Macam Pak Albo cakap, dia Sabah ada, Indonesia ada, Sarawak ada, sama macam di tempat kami. Dan kita harus ada ilmu untuk cara cross culture lah, dan juga pengurusan yang ada sekarang. Cross ah, culture ya, bagus. itu saja pastor dari kami ya. Okey, bagus, bagus. Bilik tiga, Alex Kati, Roger, Sofia, Okey, selamat malam. Alex. Saya Alex. Saya akan jadi wakil untuk room 3. Selepas berbincang kami ada saya rasa ada 4 lah rasanya. Okey, tapi yang paling pertama yang kami setuju adalah kursus ini adalah untuk memperkayakan skill dan juga pengetahuan lah, sebab kami tiga-tiga bersetuju bahawa ini adalah merupakan sesuatu yang baru dan sangat bermanfaat untuk kami menjadi seorang Kristian yang berkualiti. Okey. Keduanya adalah untuk menjadi pemimpin yang efektif dan berkaliber. Efektif maksudnya di sini adalah seperti yang dibagi tahu dalam grup 1, seorang pemimpin yang ada visi, yang ada objektif. Bukan saja itu, dia boleh wujudkan cara untuk mencapai objektif dan visi yang diadakan. Okey, jadi selain itu berkaliber di sini bermaksud juga dia adalah pemimpin yang pantas berfikir.
Kadang-kadang pemimpin akan dihadapkan dengan pertukaran situasi. Kadang-kadang sesuatu yang tidak dijangka akan berlaku. Jadi dia sentiasa ada plan B, plan C, plan D dia. Jadi kepimpinan seperti ini adalah amat penting di dalam satu organisasi. Kemudian yang seterusnya adalah belajar cara-cara pengurusan yang efektif. Jadi banyak orang mau jadi pemimpin tapi kurang teknik pengurusan, kurang tahu tentang teknik pengurusan. Maka pengurusan yang efektif ini adalah apabila kita cuba mencapai sesuatu, kita mengurus member-member kita ataupun resources yang kita ada, dan semua pengurusan itu akan melahirkan result ataupun keputusan. Kemudian selain itu dia juga akan mendatangkan faedah kepada satu organisasi, sama ada dari segi cost efektif ataupun time efektif atau banyak lagi. Okay? So pengurusan yang efektif ini akan menyumbangkan sesuatu yang positif kepada sesuatu organisasi. Kemudian yang terakhir sekali adalah apabila seseorang macam kita sudah tahu kriteria-kriteria untuk menjadi seorang pemimpin yang baik dan juga teknik-teknik pengurusan yang baik, maka kita tahu untuk melihat ataupun menilai orang-orang ataupun orang-orang bawahan kita ataupun orang-orang di sekeliling kita yang berkualiti untuk menjadi pemimpin. Maksudnya di sini ialah pemimpin melahirkan pemimpin. So the knowledge tidak stop di tempat kita saja, but kita perpanjangkan. Ya, so kita ada knowledge itu, kita tahu kriteria seorang pemimpin adalah apa, maka kita boleh lihat orang lain yang ada ciri-ciri kepimpinan dan kita boleh latih mereka untuk menjadi pemimpin, dan begitulah seterusnya. The legacy goes on. Oke, itu saja untuk dari room 3. Terima kasih. Yep, bagus. Alex, okay, thank you. Bilik nombor 4, Carolina, Fezron, Matias, Roland. Saya Ya, Fezron. harus jawab juga lah kenapa kami habis awal tadi. Semua pun tidak sabar semua berehat. Oke, kalau daripada kami, apa yang saya boleh dengarkan kami semua setuju. Kami bisa boleh cakap kami semua setuju dalam hal pembangunan lah, pertumbuhan diri dan pembangunan kemahiran. Itu yang pertama lah. Betul namanya. Ya, dia better decision making ability lah. Itu apa Melayu dia. Dan itu yang first, dan yang second adalah apa yang saya boleh bawa, poin kedua, career focus growth. Career focus group. Ya, dia career Okay. focus growth. So sebab leadership dia just bukan setakat kita leading saja, and management pun pengurusan bukan setakat kita mengurus saja, tetapi dia membawa sesuatu yang dimana kita boleh cultivate, bertumbuh apa? Cultivate lah apa? Cultivate pasti ya. Cultivate. Cultivate. Menumbuk kah? Menumbuk. Menumbuh lah. Ya, sesuatu yang boleh kita tumbuhkan secara kita punya mindset. Yep. Dan juga dia align dengan kita punya matlamat. Sebagai contoh dalam pelayanan kita, apa yang kita mau tumbuhkan dalam diri kita untuk kita capai matlamat kita dalam pelayanan. Mungkin kita boleh cakap yang okay, saya mau ada growth dalam saya punya youth, muda-mudi saya begitu. So saya perlu ada fokus growth mindset begitu untuk saya ada strategic planning, team management supaya dia boleh jadi more efektif dalam saya punya role lah sebagai seorang leader. Itu kedua, dan yang ketiga adalah dia lebih kepada apa nih? Oke, saya tinggal sini lah. Kalau saya kasih kaitkan semua apa yang kami cakap tadi itu perspektif. A fresh perspektif. Perspektif yang fresh. Sebab dia, kenapa saya cakap dia fresh perspektif, dari apa yang tempat kami punya perbincangan tadi kan, satu perkara yang sudah nampak adalah dia membantu kita untuk memutuskan tradisi di mana kita approach menjadi leader ataupun manager. So, either
sometimes orang kan kalau di gereja mereka akan pikir yang kalau leader, so if dia leader mesti kita respect dia, but what if kalau dia manager, shouldn't kita pun respect dia juga Pak. So itu kita boleh bantu kita untuk break away itu tradition lah gitu. Itu sejalan daripada saya rasa, daripada kami. Bagus, bagus, bagus. Tiap kumpulan mempunyai sebab-sebab ataupun maklumat yang bagus sekali, ya. Tetapi, ya, untuk menatap, ya, maklumat itu, ada dua perkara yang kita harus ada. Nombor satu, kita semua kena ubah. We got to change. Kepimpinan sekarang dan kepimpinan dulu dah berlainan. Ya. Dan dalam kelas ini kita tidak akan belajar tentang apakah, what is your style? Apakah style kepimpinan anda? Tak perlu lah. Bukan dalam kelas ini. Tapi kelas ini kita akan belajar kepimpinan situasi. Situational leadership. Ya, keadaan sekarang, apakah yang terjadi sekarang dan apakah sikap-sikap ataupun sifat-sifat seorang pemimpin. What is your characteristics as a leader pada zaman sekarang? Ya, kamu kena ubah. We gotta change. Cara-cara kita berfikir, cara-cara kita belajar dari pastor kita, dari pemimpin kita kena ubah. Ya, kerana sekarang kita akan bincang dengan lebih mendalam. Kerana sekarang jemaat-jemaat berlainan. Ya, zaman sekarang memang berlainan dengan 80-an, 90-an berlainan jemaat-jemaat. Oleh itu, cara-cara kita memimpin mereka, kita kena ubah dulu. Kalau kita tidak ubah, memang susah untuk memimpin dan melayan jemaat-jemaat sekarang. Nombor satu, kita kena ubah. Nombor dua, kita kena lebih kreatif. Ya, cara-cara kita memimpin dan cara-cara kita mengendalikan sesuatu, ya, kita harus lebih berkreatif. Ya. Oleh itu dalam kelas ini, ya, sesuatu yang kita akan bincang dengan lebih mendalam ialah macam mana kita nak meningkatkan kreativiti kita. Ya. Setuju? Kita akan belajar. Okey, apakah kunci-kunci, alright, key aspect, ya, ciri-ciri ciri-cirilah utama seorang pemimpin. Nanti saya tukar ciri-ciri utama seorang pemimpin. Apakah dia? Tengok apakah bezanya tentang kepimpinan dan pengurusan. Apakah ciri-ciri utama seorang pemimpin? Utama, ya. Nombor satu, seorang pemimpin mesti bervisi, visionary. Alright. Apa yang anda faham tentang visi? Boleh tak sesiapa beritahu saya di sini? Apakah anda faham tentang visi? Siapa? Apakah itu visi? Tujuan depan. Ya, mana depan dia? Harus. Mana depan? Saya mempunyai satu perkataan, satu soalan dia, perkataan tentang satu statement tentang visi. Ya. Ialah apa yang kamu nampak? What do you see? Ya, seseorang pemimpin, mesti memberi satu pandangan yang jelas, right? Supaya kumpulan, ada tim, mereka boleh majukan diri. Kalau seorang pemimpin, mereka tak nampak
Ya. Pastor Esther, mari kita buat ini, boleh tak? Tak tahulah. Apakah tujuan kita buat Christmas ini? Tak tahulah. You know? Orang buat, kita pun buat aja lah. You know? Apakah tujuan 2025? Cepat lah, sekarang sudah bulan 9 lah. Apakah tujuan 2025? Tak tahulah. Kalau kamu tak tahu, sebagai pemimpin kamu tak tahu, tim anda, member-member anda, macam mana mereka boleh ikut? Ya. Kamu harus mempunyai sesuatu supaya tim boleh maju ke depan, mara ke depan, kerana dengan visi, pandangan. Ya. Baru-baru ini, bukan baru-baru ini ya, 5 tahun, 6 tahun ya, gereja kami masuk melayan dengan orang asli ya. Ya. Masa itu kami nampak budak-budak lelaki, budak perempuan kecil-kecil. Umur 9, umur 8, mereka berlari sini, lari sana, tak belajar semua ya. Lepas tu saya pun beritahu pemimpin, ketua, mungkin kita akan berbincang dengan pastor orang asli supaya mereka mempunyai pendidikan ya ke sekolah. Ya, okeylah, kita pun berbincang. Hari ini ya, alright, dah 6 tahun, 7 tahun mereka pergi sekolah. Mereka belajar Inggeris. Apabila mereka jumpa saya, mereka pun memanggil saya, "Hello pastor, good morning." Wah, not too bad. Ya, wow. Ya. Itu memberi encouragement, perangsang pada saya untuk membuat lebih. Kerana saya dapat melihat perkembangan mereka. Itulah visi. Visi. Nombor 2, seorang pemimpin mesti mempunyai pengaruh. Bukan hanya saya mempunyai visi, saya pun harus influence ya, mempengaruhi orang-orang dan memberitahu jemaat-jemaat ataupun tim saya mengatakan bahawa look, kita dah melakukan sesuatu pada orang asli. Sekarang mereka dah belajar sedikit sebanyak tentang bahasa Inggeris. Good morning, pastor. Boleh tak kita melakukan dengan lebih? Apa tu? Mungkin kita akan buka asrama pada mereka, memberi kalau ada tengok siapa ada laptop lama, mereka boleh belajar ya mengguna laptop, tulis. Saya harus mempengaruhi mereka. Right? Dan ya, untuk mempengaruhi seseorang ada condition ya, kondisi apa tu? Ya. Apakah yang saya harus mempunyai? Saya mesti boleh dipercayai. People can trust me. Mereka boleh mempercayai saya. Trust. Alright? Trust, percaya. Supaya orang ya mempengaruhi, mereka harus tahu, percaya. Mereka harus percaya pada saya. Ya, memang yang penting juga ialah mereka respect mereka respect respect. Hormat. Ya. Kenapa hormat? Bukan kerana saya pastor sahaja. Kerana saya kata itu kota. Apa yang saya katakan saya lakukan. Kalau saya tidak dapat lakukan, saya akan beritahu mereka saya tidak dapat lakukan. Ya, kena hormat. Okey. Sampai di sini ada apa-apa soalan? Atau adakah sesiapa yang ingin berkongsi? Tak ada. Okey. Nombor 3 ialah inspirasi. Inspirasi. Kita harus memberi galakan,
memberi motivasi pada orang. Seorang pemimpin ialah untuk memberi motivasi supaya mereka akan jemaat-jemaat akan bekerja dengan lebih keras. Motivasi. Tengok budak-budak asli itu mereka sekarang sudah meningkat. Mereka boleh belajar sesuatu. Wow, itu memberi inspirasi pada kita. Tengok mereka sudah ubah. Dulu mereka berpakaian kotor dah lama, mereka sekarang sudah tahu menjaga diri mereka, lebih mengemaskan diri mereka, mereka lebih menjaga kesihatan. Ya, kita dapat nampak ya, mereka lebih cergas, lebih bertenaga kerana mereka lebih lebih sihat. Ya, itu memberi inspirasi pada kita. Ya. Alright. So far okay. Dan nombor 4 ialah merkasaan, ya, empower. Kita selalu memberi galakan tentang pertumbuhan. Kita tumbuh, kita lebih maju. Right? Lebih maju. Apakah cara-cara apabila kita nak merkasakan, ya, empower, what do we need to give people? Kita memberi mereka perkakas. Kita betul memberi orang confident supaya mereka boleh berjaya. Kita harus menolong orang. Adrian, boleh tak buat ini? Ayo, tak boleh lah, takut lah. Okey, jangan takut. Ya, saya boleh menolong. Saya memberi perkakas-perkakas. Mungkin kita boleh berdoa dengan lebih. Mungkin saya mengajar anda cara untuk melakukan sesuatu. Ya, saya akan mencari alat-alat. Ya, mungkin Adrian boleh tak memberi kelas-kelas Alkitab? Tak boleh lah, saya tak tahu di mana cari resources, cari apa-apa alat-alat. Saya boleh membantu. You see? Walaupun saya memperkasakan, ya, saya juga menolong. Alright? Nombor 5 ialah seseorang pemimpin mesti cekap dalam membuat keputusan. Ya. Pemimpin bukan hanya sekadar membuat kerja melayan. Ya. Membuat keputusan itu penting. Bukan hanya membuat keputusan, tetapi membuat keputusan yang baik. Make good decision. Ya. Keputusan yang salah ada kalanya akan memberi keadaan yang susah. Ya. Tetapi di sini saya ingin memberi galakan pada anda semua, ya. Jangan risau. Keputusan yang salah banyak kali, ya, keputusan yang salah banyak kali boleh diperbetulkan. Oleh itu jangan risau. Wrong decision many times can be corrected. Walaupun keputusan yang salah. Ya, ada kalanya dia susah, ada kalanya kita rasa sedih, ya, sakit hati, ya. Tetapi banyak keputusan boleh diperbetulkan. Oleh itu jangan risau untuk membuat keputusan. Alright. Nombor 6, kecerdasan emosi. Ini kita juga akan bincang dengan lebih mendalam. Ya, kenapa ini penting? Kamu semua faham apa yang kita lakukan ialah kerana emosi kita. Ya. Emosi. Kenapa kita makan? Emosi mengatakan kita makan kerana kita lapar. Ya. Kenapa kita gelak? Emosi kita mengatakan bahawa dia ini kelakar, ya. Oleh itu kita gelak. Kan? Kenapa kita marah?
Kadang-kadang orang menyinggung perasaan. Perasaan kita tak senang. Oleh itu kita marah. Apakah aksi-aksi kita apabila kita marah? Mungkin kita akan marah kembali. Ada orang agak yang apa tu ganas, akan tumbuk orang. Ya. Oleh itu kita harus kontrol, ya, mengucap. Apabila kita bertembung ataupun kita melalui keadaan-keadaan emosi yang tidak sepatutnya lah. Alright. Okey, sampai sini ada apa-apa soalan ataupun ada sesiapa yang ingin menambah apa yang saya katakan setakat ini? Ada persoalan? Pastor, Ya. ciri-ciri utama seorang pemimpin kan, Pastor. Boleh kasih cakap yang mesti Kak, bagaimana kalau ada itu dominant traits dalam orang, Pastor? Apa tu? Dominant. Dominan. Ya. Seseorang yang dominan. Apa tu? Pemimpin yang dominan ataupun tim-tim yang dominan? Pemimpin yang dominan. Ya. Itu soalan yang baik. Ya. Kita juga akan bincang. Mungkin bukan dalam kelas ini, kelas yang ketiga ke mungkin kelas 4 lah. Alright. Kita memimpin, macam-macam. Okey, yang pertamanya, yang penting di sini kita belajar kita jangan sampai dominan. Ya. Nombor 2, kalau ada sesuatu mungkin pemimpin kita yang dominan. Macam mana kita, oleh itu emosi EQ saya belajar EQ ini. Ya. Saya belajar EQ ini. Ya. Sebenarnya EQ ini dia kebaikan dia ialah tentang sedar diri. Ezron, ya. Banyak kali ramai pemimpin ataupun ramai orang mereka tidak sedar bahawa mereka dominan. Mereka tak sedar mereka mempunyai kelemahan sebagai pemimpin. Dan oleh itu saya nak tanya, apa yang Fezron akan buat? Bukannya senang. Macam mana nak beritahu dia? Ya. Oleh itu mungkin kita akan belajar dalam task keempat, langkah-langkah. Macam mana kita nak menolong pemimpin begitu, supaya mereka kurang dominan. Dominan. Bukannya senang, saya faham. Faham. Yang pentingnya mereka kena sedar yang itu masalah mereka. Right. Okay, Pastor, thank you. Fezron tulis dalam buku nota soalan itu. Mungkin Okay, dalam Pastor. kelas kelima mungkin Fezron boleh tanya saya lagi. Okay, boleh, Pastor. Dan kita akan berbincang dengan lebih mendalam. Okay. Bagus. Itu soalan yang baik. Ya. Bukan hanya sebagai dominan. Ada pemimpin-pemimpin yang mereka tidak tidak hirau langsung. Mereka tidak peduli. Okeylah. Fezron nak buat apa, buatlah. Pun tak boleh juga kan. Tak beri arahan, tak bervisi semua macam mana. Tak memberi inspirasi. Buatlah apa yang kamu sukalah, tak apalah. Itu pun masalah juga. Kan? Alright? Okay, kita akan bincang dengan lebih mendalam. Benar? Bagus soalan. Siapa lagi ada apa-apa soalan? Pastor, satu lagi, Pastor.
Yap. Since kita cakap tentang pemimpin kan, mentor tuh dia pemimpin atau pemimpin tuh mentor? Mentor itu pemimpin ataupun pemimpin itu mentor. Ya. Ya, I mean, Apa pendapat Fezron? because the way saya tengok kan, ya kita boleh juga cakap mentor itu pemimpin, itu pun leaders. Kita punya leader. So mentor apa dia buat kan, dia guide kita, Ya, dia lead mentor. kita Ya. kan. Master. Itu yang Ya. saya ingin tanya pada Fezron. Apakah Fezron fahami tentang perkataan mentor itu? Apakah tanggungjawab ataupun apakah tugas-tugas seorang mentor? Kan? Tapi Apa yang bagaimana Fezron kalau faham? yang saya paham, dia dua situasi yang dua situasi. Dia dua terms yang sama lah. Sama siapa sih? Mentor dengan leader. Ya, Tapi, sebagai seorang pemimpin, kalau saya seorang pemimpin, saya harus belajar cara-cara untuk mentor ya orang bawahan saya. Mentor itu sebenarnya ialah mengatakan bahawa kalau katakanlah Fezron orang bawahan saya ya. Cara-cara saya mentor Fezron ialah, okey Fezron, ini cara saya berdoa. Ikut saya. Semacam pemuridan lah. Right? Ini cara saya berdoa, ikut. Ya. Ini cara saya berkhotbah, ikut. Ya, itu mentor. Kalau kamu tak faham, tanya saya. Ya. Itu cara saya membuat menjadi seorang pengurus, manage gereja. Itu cara saya mengurus gereja. Okey, Fezron ikut. Ya. Alright, tak faham tanya. Itu mentor. Right. Maksudnya saya sebagai seorang pemimpin lah. Sebagai seorang pemimpin, saya juga seorang mentor lah. Memang. Right. Dan untuk menjadi mentor yang baik, menjadi pemimpin yang baik, saya harus tahu cara-cara berkomunikasi dengan lebih jelas. Sebagai seorang mentor, saya mesti mempengaruhi anda. Nampak tak? Ya, saya juga harus merkasakan, empower Fezron melakukan sesuatu. Sekarang, okey, saya pernah buat ini, sekarang Fezron buat yang sama. Tengok. Mari Fezron duduk. Apakah keputusan anda? Apa yang kita harus lakukan? Itu mentor. Nampak tak? Alright. So sebagai seorang mentor, kita harus mempunyai ciri-ciri sebagai seorang pemimpin. Tapi ya, sekarang saya faham ya, mentor bukan seorang pemimpin yang kita katakan. Tetapi kalau kamu seorang pemimpin, kamu harus tahu cara-cara untuk mentor orang bawahan anda. Tetapi mentor dia tak semestinya seorang pemimpin lah. Benar? Kan? Itu yang kita nampak. Okey ya? so, jadi pasal leader, maksudnya kita boleh cakap lah yang mentor itu dia part of being a leader. Yap. But at the same time mentor tu dia tidak necessary untuk dipanggil leader. Yap. Begitu apa Pastor? Yap. Benar. So which means leader ni dia ada itu traits ataupun dia ada itu kriteria yang people follow dia. Tetapi if a leader dia tidak mau orang itu untuk mengikut jejak dia, and that's fine lah. Tapi kalau mentor dia mau to like following my steps, begitu kan Pastor? Betul. Okay, so adakah itu Betul. dia perkara yang berbeza kah ataupun dia sama tu Pastor? Let's say Dia kalau macam berbeza, dia berbeza sedikit. Right? Okey, katakanlah pastor anda, Fezron, ya, dia invite me
ya, memerintahkan saya untuk menolong Fezron, mentor Fezron menjadi seorang pelayan, menjadi seorang pastor. Tapi saya bukan pastor Fezron. Saya bukan pemimpin Fezron. Saya hanya employ ya. Saya dipanggil untuk menolong Fezron. Boleh. Ya. Saya hanya sebagai seorang guru guru dan murid. No? Apakah cara-cara menjadi seorang pastor? Okey, cara-cara berkhotbah, cara-cara memimpin, cara-cara berdoa untuk orang-orang. Ya. Saya bukan pemimpin, saya bukan memimpin Fezron per se lah. Alright. So ada perbezaan sedikit. Okey, kita Okey, akan Pastor. kita akan bincang dengan lebih. Itu soalan yang baik lah. Saya is it the same as a leader? You are a mentor. Same time, mentor is a leader. Mungkin ada berlainan sedikit lah. Saya percaya. Okay. Ada di sini, ada orang lain tak boleh menolong Fezron ataupun boleh menolong kita di sini? Pastor, Eden, saya tak tahu betul ke tak lah. Tapi kalau saya rasa dia ada beza. Hmm. Apa beza dia? Pemimpin tak tahu betul ke tak lah, Pastor. Saya kongsi saja. Kongsi lah. Saya rasa pemimpin tu dia ada visi, dia ada misi, dia mempunyai strategi hala tuju macam mana untuk sampai ke sesuatu objektif. Tetapi mentor itu dia adalah seorang yang mempunyai pengalaman. Dia memimpin dan melalui pengalamannya. Pengalaman. Ya. Macam itulah dia ada beza dia lah. Dia mempunyai nilai-nilai dan dia mempunyai macam dia sudah melaluinya. Maka dia boleh mentor seseorang. Seperti pemimpin, dia beri hala tuju saja. Dia ada visi, misi tetapi dia belum lagi sampai ke tempat yang misi dia itu. Benar. Tak tahu benar ke tak lah. Ya, Saya rasa correct. macam itulah. Sebagai seorang mentor, kalau saya mentor Fezron, saya tak perlu ada visi. I don't need. Ya, saya tak perlu ada misi. Visi dan misi itu dari Fezron sendiri. Kerana saya hanya mentor. Saya mentor, saya mengajar dengan pengalaman yang Adrian katakan. Pengalaman. Hey, that's a good one. Itu bagus, Adrian. Right. Okay, Fezron. Okey, Pastor. Who else? Siapa lagi? Ya, Pastor. Yap. Bagi saya Lolan. mentor itu, ya, kalau semua, ya, bagi pandangan saya lah, mentor itu adalah seorang yang lebih berperanan sebagai pembimbing dan penasihat sebagai inspirasi bagi seseorang. Konsultan, nasihat. Ya. Ya. Bagus. Okay. Ada lagi, Lolan? Ya, biasanya seorang mentor ini orang yang seperti yang tadi, dia seorang yang berpengalaman dan dia sentiasa memberikan nasihat dan panduan lah, dan memperhatikan perkembangan untuk menyokong perkembangan orang yang di-mentoring seperti itu, dan ya, memberikan maklum balas dengan orang yang di-mentoring dengan cepatlah untuk membantu mereka bertumbuh atau mencapai satu matlamat mereka. Itu yang lebih ya, dan juga memberikan seorang mentor tuh dia dapat memberikan keyakinan kepada orang yang di-mentoring gitu. Ya, lebih kepada membimbing dan memberi keyakinan, membangun keyakinan orang yang dipimpin dan membantu orang lain itu mengambil keputusan gitu. Ya. Itu seorang mentor lah, Pastor, bagi saya. Bagus. Itu saja, Pastor. Terima kasih. Siapa lagi? Okey, kalau tidak, nombor 8.
Ciri-ciri utama. Nah, ini hanya, okey, ingat ini hanya ciri-ciri utama yang saya percaya. Ya, mungkin ada banyak ciri-ciri yang tidak ada di dalam sini. Mungkin satu ciri yang tidak ada dalam sini ialah macam Fesron katakan sebagai seorang mentor. Ya, tak ada di sini. Ya. Tapi ini yang ciri-ciri yang utama lah. Nombor 8 ialah lebih dia lebih fleksibel ya untuk ubah suai. Ya. Kebolehsuaian ya, dia adaptable, dia fleksibel. Ya, dengan keadaan, dengan sedsedi, ya, keadaan sekarang baru COVID, MCO dah habis, apakah cara-caranya, ya, keadaan dunia sekarang, ya, dia adapt. Okey? Soalan? Saya harap kamu semua dah tulis ya dan tahu 8 ciri-ciri utama ini. Ada tak? Kalau tidak, sila tangkap gambar di sini kerana saya ingin bertanya soalan di sini. Apakah satu ciri-ciri pemimpin yang yang anda miliki? Boleh tak? What traits of a leader you possess dalam 8 ini? Sila tangkap gambar kalau mau. Kalau tidak, nanti saya akan memberi anda masa 5 minit. Alright. Tulis satu ciri ya yang anda miliki dan kenapa. Macam mana anda tahu anda memiliki ciri-ciri itu? Lepas tu kita juga akan ke breakout room dan bincang dengan kawan-kawan anda. Fezron, itu belakang itu siapa tu? Sharon ke? Si Sharon, Pastor, dia jalan-jalan ni. Apa dia buat jalan sini, jalan sana? Dia mengganggu, Pastor. Dia kacau-kacau kami. Ya. Ya. Sharon, jangan kacau. Kita harus berdoa untuk dia lah. Ya, mau kasih doa dia tu, Pastor. Doa bagi dia. Dia perlu belajar kepimpinan juga. They're sitting in same classroom. Mana kacau lah dia. We are having class, we also having break. Ya ke? Having break lah. Alright. He's Okay my ya, pastor. sekarang ya, sekarang Jangan komplain. ya, saya bagi kamu semua 5 minit. Ya, 5 minit untuk apakah ciri-ciri pemimpin yang anda miliki. 5 minit, lepas tu masuk dalam bilik. Ya, bincang dengan kawan-kawan anda. Kenapa Saya lupa tulis kenapa. Macam mana, bukan kenapa. Macam mana anda tahu anda memiliki ciri-ciri itu. Dan bincang dengan kawan anda. Boleh? 10 minit. Ya, sekarang pukul 9 dan 5 minit masuk dalam bilik. Lepas itu 10 minit ya. Rehat 5 minit, balik pukul 9.20. Faham Okey, start sekarang. Ya. Dalam masa 5 minit ataupun 3 minit sampai 5 minit saya akan masukkan anda dalam bilik-bilik. Okey. Okey. Semua sudah balik. Yap. Yap. Sorry, Okey. Federis. Yap. Saya harap kamu semua boleh belajar sesuatu daripada kawan-kawan anda lah. Ya.
Saya memang tidak ya, kalau kamu boleh mempunyai kesemua ciri-ciri utama itu, itulah yang terbaik. Ya, ada kalanya ada beberapa ciri-ciri yang mungkin kita boleh belajar. Ya, dan harap-harap dalam kelas ini kita akan selalu balik kembali pada ciri-ciri kepimpinan itu, ya, supaya kita boleh menjadi pemimpin yang lebih baik. Ya, itulah tujuan dalam kelas ini. Ya, dan nombor dua, bukan hanya sebagai seorang pemimpin, kita nak tengok apakah ciri-ciri seorang pengurus, management, manager. Ya, apakah ciri-cirinya? Ya, supaya kita lebih berefektif, ya, dalam kerja pelayanan kita. Ya, sebagai seorang pengurus ataupun mengurus dalam gereja, kita juga harus merancang, ya, melakukan sesuatu macam satu jalan lah. Ya, kita mempunyai matlamat, ya, apa tu, lebih jelas, ya, merancang supaya tujuan kita lebih jelas, ya, apabila kita nak melakukan sesuatu. Alright, macam kita nak merancang untuk 2024 ataupun 2025, kita harus merancang plan apa yang kita nak lakukan. Ya, sudah tak anda semua merancang untuk Christmas tahun ini 2024? Ya, kita nak merancang sesuatu, macam mana buat program. Baru-baru ni satu pastor tanya saya, tahu tak satu makanan, food caterer tanya saya kata kenapa? Oh, kerana dia nak merancang untuk Christmas. Wah, bagus makanan untuk gereja untuk Christmas, ya. Dia merancang, ya, mungkin ada anjuran, mungkin ada program-program menyanyi ataupun khotbah, nak akan mempelawa, invite somebody, ya, sesuatu mereka merancang. Oleh itu sebagai seorang bukan hanya pemimpin, terutamanya kita semua pelayan-pelayan, pastor, you know, nombor satu kita menjadi pastor, menjadi pemimpin. Nombor dua, kita menjadi pengurus. We become manage. Ya, betul. Nombor dua, menganjur organisasi, melakukan satu struktur organisasi. Ya, jemaat-jemaat, bahan-bahan, tanggungjawab. Ya, jemaat orang, bahan-bahan material that we have, apa yang kita ada, dan juga tanggungjawab. Kita tidak boleh melakukan semua hal. Di sini saya tahu ada yang di sini main muzik. Siapa tu main drum. Ada yang main gitar, ada yang menyanyi. Ya. Dan kita tidak boleh melakukan semua ni. Kita harus, ya, delegasi, ya, memberi kerja pada orang. Kita harus organisasi, menganjur, ya, melakukan sesuatu dengan lebih proper, dengan lebih proper. Siapa yang boleh tolong saya? Teratur, ya, Matias. Terima kasih, ya. Lebih teratur, ya, apa yang kita nak lakukan. Penting kan? Dan juga, ya, pengurus juga harus memimpin. Semacam apa yang Fedlis, bukan apa yang apa nama tadi, Stefanos, Fezron katakan sebagai mentor dan pemimpin beza, dan juga sebagai seorang pengurus kamu juga harus memimpin, ya, memberi motivasi, memberi arahan, ya, arahan pada jemaat-jemaat. Itu tugas seorang pengurus, apa yang kamu haruskan. Okey, saudara boleh main gitar, okey. Saudara boleh menjadi pelayan, ya, boleh. Saudara boleh saudari itu boleh
Masak tak? Boleh masak. Okey. Apa tu? Boleh tak you orang dua orang ini datang awal sikit untuk kemaskan gereja? Boleh. Ya. Memberi arahan. Yang pentingnya juga untuk memimpin kita harus memberi komunikasi yang jelas. Ya. Berkomunikasi. Dan banyak kali ya untuk memimpin di sini kita juga menyelesaikan masalah. Banyak kali. Ya, menyelesaikan masalah. Itu memang sesuatu yang sebagai seorang pengurus dan juga pemimpin yang lakukan. Ya, masalah, menyelesaikan masalah. Nombor 4 ialah untuk mengawal, control, mengawal. Kita monitor, kita mengawal keadaan. Ya, bukan hanya keadaan tetapi kita selalu membuat evaluation ya. Selalu kita melihat apakah cara-cara kita melakukan sesuatu supaya maklumat dapat dicapai. Kita mesti mempunyai satu standard. Sesuatu yang kita boleh ukur. Ya, apakah yang kita dah lakukan sepanjang masa ini, boleh tak kita teruskan apa yang kita nak buat? Kalau kita buat salah, boleh tak kita perbetulkan? Ya, dan apabila kita mengawal, kita kita membenak, kita allow, kita memberi ya peluang untuk adjustment, untuk membuat yang lebih baik. Bukan hanya sekadar apa yang kita buat, tetapi kita akan melakukan sesuatu dengan lebih baik. Itu mesti menjadi tujuan apabila kita mengawal sesuatu. Okey. Sampai sini ada siapa ada soalan ataupun ada apa-apa yang ingin menambah? Alright. Macam pemimpin juga, seorang pengurus ia lebih mantap untuk membuat keputusan. Membuat macam apa yang saya katakan itu, membuat keputusan itu penting. Ya. Apakah keputusan anda? Kita membuat keputusan yang terbaik. Kita membuat pilihan yang terbaik. Ya. Pilihan yang terbaik. Bukan sekadar pilihan ini, tetapi kenapa kita memilih pilihan ini? A, B, C, D. Kenapa kita memilih A? Ya. Kita harus membuat analisa kerana A mempunyai ciri-ciri yang baik begini bla bla bla, berbanding dengan B dengan C. Kalau kita memilih B, mungkin kita akan mempunyai masalah ini. Kita harus lebih teliti sebelum kita membuat sesuatu keputusan. Ya, keputusan yang baik akan memberi akan memastikan ya aksi kita akan menjadi lebih baik. Ya. Keputusan yang baik akan memastikan apa yang kita lakukan itu akan berjalan dengan lancar. Oleh itu, buat keputusan itu penting. Bukannya senang untuk buat keputusan. Bukan senang. Kita harus peringat tiap-tiap dari tiap-tiap sudut. We have to weigh from every corner, tiap-tiap sudut, supaya kita boleh membuat keputusan yang baik. Dan ada satu peringatan pada anda semua, ya. Kalau kamu tidak perlu, if you don't have to decide now, don't decide. Kalau kamu tidak perlu membuat keputusan sekarang, jangan buat keputusan dulu. Kalau boleh tunggu sampai esok, kerana kita tidak mahu membuat keputusan dengan tergesa-gesa. Ya, jangan. Alright. Kerana kalau kita mengambil masa, ada kalanya kita mempunyai informasi yang baru. Informasi yang kita tidak tahu.
mungkin informasi-informasi baru boleh menolong kita membuat keputusan dengan lebih baik. Mungkin. Ya. So, buat keputusan yang baik akan menolong kita ya melakukan sesuatu dengan lebih lancar, dengan lebih baik. Alright? Resources, sumber-sumber. Apa yang kamu nak lakukan ialah kita mempunyai sumber-sumber. Ada kadang-kadang sumber manusia ya, human resource. Manusia. Sumber kemanusiaan. Ada kalanya kita cara-cara kita mengendali jemaat-jemaat. Dalam satu gereja, kalau gereja itu besar, bukan hanya kita kendalikan jemaat-jemaat, kita juga ada kalanya kita juga rekrutmen, kita ada pekerja-pekerja, pelayan-pelayan yang lain. Ya, itu cara kita mengurus dalam office. Ya, dengan pelayan-pelayan yang lain, dengan pekerja-pekerja yang lain, itu berlainan dengan jemaat-jemaat. Ya, jemaat mereka hanya datang gereja, mereka hanya hadir di gereja. Ya, dalam kebaktian-kebaktian. Tetapi pekerja berlainan. Cara kita mengurus juga berlainan. Ya, itu satu. Ya, dengan orang manusia. Nombor dua, dana, kewangan. Apakah cara-cara kita mengurus kewangan gereja, terutamanya? Adakah pengurusan dana kita jelas? Adakah orang masih sangsi? Wah, dana-dana yang kita terima, pastor guna semua dana tu. Mereka tidak lagi percaya pada pastor-pastor. Kan? Pernah tak ada siapa yang ingin berkongsi di sini? Ada tak? Ada pernah dengar yang pastor menguapkan semua dana-dana? Ada? Masih dengar saya tak? Dengar, Pastor. Dengar. Masih. Pernah tak kamu semua pernah mengalami pengalaman begitu? Ada tak? Kalau Pastor tak si ada, Abu ada tak kan? Si Jeromi. Hah? Si Jeromi ada dia kasih cerita hari itu tentang Sarawak apa tuh, Bu? kenapa? Tidak. Cuma yang ada yang dimasuk dalam berita itu pastor yang berkenaan dengan ada seorang pastor daripada Sarawak tuh dia kehilangan duit yang terlalu banyak karena dia melaburkan tempat yang salah kalau tidak salah. Oh, dia menggunakan duit sendiri ke ataupun duit gereja? Duit sendiri, Pastor. Itu ngerasa duit sendiri lah pastor. Kalau duit gereja, wah susah lah. Ya. Saya pernah dengar. Saya pernah dengar ada satu gereja kerana kesuntukan wang, dia pinjam duit dari Along. Ya. Kerana gereja membina sesuatu lah, renovation ke semua ke, So, ada kalanya kita kena berhati-hati lah. Semua itu. Alright. So, itulah sumber pengurusan, right? Di segi kemanusiaan, di segi kewangan, ya. Dan itu memang penting kerana kita sebagai pelayan, cara-cara kita mengurus, nanti saya akan memberi satu ayat dari Alkitab mengatakan bahawa kita sebagai pelayan, ya kita harus tahu cara-cara untuk mengendalikan apa yang Tuhan memberi pada kita. Kita harus berhati-hati. We have to be careful what God give to us. Alright? We'll talk about that. And then next one, menyerahkan kerja, delegation. Kita tidak boleh melakukan kerja kesemuanya, semua kerja. Kita juga
harus cara-cara untuk menyerahkan kerja-kerja pada orang lain. Delegate. Assign. Memberi tugas-tugas pada tiap-tiap jemaat, terutamanya pemimpin-pemimpin yang memberi tugas dalam gereja saya. Saya ada pemimpin, director, saya memanggil mereka director, ketua-ketua, ya, pelayan, misi, missions, dan juga ketua kewangan, ketua Komsel, ketua apa tu, usher, ya, ketua untuk memasak, hospitality, ya, untuk menyambut orang-orang yang baru dalam gereja, dan mereka juga mencari tim-tim mereka. Ya, itulah tujuan saya, menyerahkan kerja, right? Supaya saya akan tumpu pada kerja yang lebih penting ataupun kerja-kerja yang mereka tidak dapat lakukan, khotbah, ya, doa, melayan orang, ya, alright. Sebenarnya kita juga empower, apa yang saya katakan di sebagai pemimpin, ya, kita empower orang melakukan sesuatu. Dan juga nombor 8 ialah sama dengan pemimpin, cara-cara kita menyelesaikan masalah. Di sini mempunyai sedikit perbezaan. Kalau kita ciri-ciri utama seorang pemimpin, ada kalanya dia membuat keputusan sendiri. Ya. Tapi di sini sebagai seorang pengurus, ya, membuat keputusan secara tim, mendengar pandangan dari tim-tim member dia. Lepas tu membuat keputusan dengan dengan lebih jelas. Ya. Kesembilan, sama juga komunikasi. Ya, komunikasi. Komunikasi mesti jelas. Ya, oleh itu kita mempunyai mesyuarat. Kita apabila kita mempunyai mesyuarat, kita memberi lebih informasi, memberi lebih pandangan. Ya, tiap-tiap orang memberi pandangan masing-masing dan membuat keputusan untuk memilih, ya, satu keputusan yang terbaik, satu pilihan yang terbaik. Ya, alright. Itulah sebagai seorang pengurus. Dan tadi saya ada katakan bahawa ada satu ayat, ya, di Kejadian 2 pasal 2 ayat 15 mengatakan bahawa Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkannya dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Ingat, ya, kita semua di sini ingat, ya, untuk mengusaha dan memelihara. Itulah tanggungjawab kita. Ya, saya faham. Di sini kita tak ada Taman Eden, ya. Apa yang kita ada ialah dunia ini. Apa yang Tuhan memberi kita. Gereja. Dan kita harus usahakan gereja dan memelihara gereja. Ya, secara keseluruhan, ya. Nombor 2 ialah kita harus usaha dan memelihara keluarga kita. Itu yang Tuhan telah memberi pada kita. Nombor 1 gereja, nombor 1 keluarga, nombor 2 gereja, nombor 3 persekitaran, our community. Ya, community. Alright. Itu yang Tuhan memberitahu kita. Okay. Oleh itu penting untuk supaya kita harus mengusaha, harus mengurus apa yang Tuhan memberi pada kita. Dana juga. Ya, Tuhan memberi kita dana, Tuhan memberi kita keperluan masing-masing dan kita harus tahu cara-cara untuk mengurus. Ya. Okey. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa tak?
Ada apa soalan? Ada apa yang ingin tambah di sini? Apabila kita mengatakan tentang Tuhan menetapkan Adam di Taman Eden, ya, apa yang kita boleh belajar di sini ialah kita harus berkongsi apa yang Tuhan beritahu pada kita, pada orang lain. Itu pengurusan. Itu usaha kita. Itu penting. Keinjilan, the gospel. We got to share the gospel. Tuhan menetapkan kita pada dunia ini supaya kita boleh berkongsi, ya, message, ya, yang Tuhan ingin kita memberitahu. Ya, itulah usaha yang kita harus buat. Nombor dua ialah tentang kewangan. Apa yang Tuhan memberi kita, kita harus tahu cara-cara kita berkongsi dengan orang lain, memberkati orang lain. Alright? Bukan hanya kita simpan untuk diri kita sendiri, tetapi berkongsi. Ya. Itu yang saya belajar tentang pengurusan. Ya. Kenapa kita harus mengurus kewangan supaya orang lain dapat berkati, mengurus sumber bahan pelayanan. Tuhan, puji Tuhan, ya, banyak gereja, ya, mereka mendapat bangunan mereka, ada yang mempunyai harta benda yang okey, ya, puji Tuhan, kerana Tuhan memberkati gereja-gereja dan juga peralatan barang. Semua itu ialah supaya kita dapat memberkati orang lain. Alright? People will find shelter in the church. Orang mendapat perlindungan dari gereja. Itu mesti menjadi tujuan kita. Ya. Spiritual need, spiritual gift. Kita juga harus menjadi pengurus ataupun steward, ya, yang baik, apa yang Tuhan memberi kita. Kalau kita mempunyai karunia-karunia dari Tuhan, kita harus berkongsi pada orang. Kalau karunia kita ialah untuk berdoa untuk orang lain, kita harus selalu berdoa untuk orang lain. Yang berdoa. Ya. Dan akhirnya kita bertanggungjawab, mempunyai tanggungjawab pada orang lain. Ya, tanggungjawab. Itulah mesti menjadi sumber kerohanian kita. Apabila Tuhan, ya, memanggil kita menjadi pengurus. Ya, when we are steward, when we are good steward, when we manage, how we manage our time, how we manage our finances, how we manage even our spiritual gifts. Cara-cara kita mengurus, ya, karunia kita, kewangan kita, ya, penginjilan kita, ya. Okey? Soalan?